Salam sejahtera dan selamat datang ke Sirisem 3BFE. By the middle of the 21st century, having bled Earth dry, mankind was on the verge of collapse. Then a startling discovery was made. Beneath the sands of the earliest known human civilization, traces of another, even more ancient, but technologically advanced civilization are uncovered. The profound scientific implications of this discovery would lead humankind to the far reaches of the universe. Everything seemed perfect, but perfect never lasts. Without warning, the Earth was attacked by a chaotic horde of marauding aliens. Within 3 years, humankind was staring into the face of its own annihilation. In desperation, the world leaders turned to their last chance, an ancient artifact called the Time Lock. They believed this relic from a long-forgotten race was a portal to a point in ancient history and their only chance for survival. If only they knew how to turn it on. Salam sejahtera dan selamat kembali ke video aku. Untuk video hari ini, aku dan kawan aku akan mengembara bermain permainan video Sirisem 3BFE. Macam hampa tengok dalam intro tadi, bumi kita telah diserang oleh makhluk asing. Jadi aku dan kawan aku ni akan menyelamatkan bumi lah untuk selamatkan hampa semua. Jadi hampa tengok je lah gelagat kami dalam permainan hari ni. Okay, kalau tersalah kata tu ada macam tercakap benda bukan-bukan tu, aku minta maaf siap-siap lah, okay. Tu saja. Jom kita mulakan permainan. Kawan aku dah tak sabar lah dia panggil aku dah ni. Mana earphone ku? Oh, gambar matahari. Nak punya screen dah masuk ke belum? Dah. Alright. Ni sekarang ni kita berada di padang pasir. Tak tahu nama tempat ni, aku tak tahu. Aku first time main helikopter. Ha, dekat mana? Arab. Yeah. Approaching hot zone perimeter. Switch to surface scanning. Surface scanning on. Activity nominal. What? No hospitality today? We have contact. 2 o'clock. Closing in. Sit tight. We got company. Jesus Christ! I can't believe I'm out in the shit on my birthday. I'm supposed to be doing blow off a stripper's ass right now. And I hope you got me a good present, Star. Listen up. Bravo team was protecting a scientist in one of the old museums in Cairo, but HQ lost contact around 0900. Kita layan lu. Movie dah. Dia punya intro dah. This guy thinks he can figure out how to power up the time lock. Bullshit. Research don't kill aliens. Big guns do. Whatever. Time machine or no, Bravo's out there alone. We get in there, we recon Bravo, we go home. If everything goes tits up, the professor is our top priority. Are we clear? Clear as gnar shit. Rodriguez? Warning. We've got incoming. Take evasive action. Breaking rate, hold on. I got it. Kena serang. Ah! Sepatutnya mati tu. Yang terjun tak ada. Cedera tak mati, cedera. Ah, mati dong. Mati. Ada senjata tak? Let's hope they can read a map. Mana hang? Cita kapi. Oh, nampak lah. Smart lah punya pakaian. Selak jean. Aku nak buat custom baju macam tu lah. Oh, cantik baju dia. Yang first encounter, second encounter. Aku lagi suka yang second encounter dengan first encounter tu. Nanti aku nak kita pergi custom baju macam tu. Menang, ambil betul. Shit! Wuih! Dari barang. Api!
จับยิงมันต่อเร็ว You ought to be more careful. You'll put an eye out. มันล้อมวงแต่ผมจะต้องดิตัดดอกสิตัดดอกสิเนี่ยต่อโอ้โหปุ๊กก็กระตอกตัวโอ้โหเต็มไปฮะกราฟิกเดียกูติ้งก็agak cantik juga walaupun dia menggunakan teknologi DirectX 9 kot sini kau rasa aku tahu senjata tang mana sekejap betul yang ni ah ni hammer ok ni ketuk benda ni boleh orang pecah kan rasanya suka tiang je katok woi pecah ada tangga Stone, it's Quinn. We picked up a Mayday from Miller. Give me a sit rep. The chopper's FUBAR. I ended up a few blocks away. I'm gonna rendezvous Alpha now. Stone, how many times do I have to tell you to wear your seatbelt? Eat me, Rodriguez. What's your 20? We're in front of the museum. You know, where we're supposed to be. Where the hell are you? Stay put. I'm on my way. Roger that. Okay, kita on the way. Oh, ada grip pintu. Tak pecah. Oh, pintu ni boleh pecah ah. Pecah. Ya, aku cuba pecahkan. Pecahkanlah. Oh, pecah. Tapi tak ada apa dekat dalam. Ruang kosong je. Tak nampak apa-apa dekat dalam. Ada apa ni? Ke bawah. Tak, aku masih dekat atas lagi. Tapi aku tengah geledah bilik tu. Okey, aku turun bawah. Nanti kat mana tu? Bawah ke apa? Tengah tengok perang. Tengah. Keluar dah. Sekejap, aku tak nampak hang kat mana. Tak boleh tahu hang kat mana. Ini tak selalu tak ada barang kot. Macam rumah-rumah lama ni macam dekat apa? Afghanistan je. Aku tengok pendapatan dinding-dinding ni dah pecah-pecah lah. Bukan perang. Reput-reput lah perang. Irak lah. Kurang lah. Anda boleh turun lah tu. Atas ni ingat tak ada apa. Ada kerusi. Ni pondok guard ni aku rasa ni kena jatuh ni. Ya, aku dah pecahkan kerusi tu. Oh. Ni jalan keluar ni. Ni. Ni jalan keluar. Ah, aku dah keluar dah. Hantu bawah. Hantu bawah tu. Bom, buat kat atas. Oh, ha, dekat. Oh, ha, dekat atas. Ui, babi ada musuh. Harap tu. Weh, tak kena. Yeah. Oh, ambil lah. Berkecai kena ketuk kepala. Kecai di sini kawan. Suka hati hang lah pakai. Kadang-kadang kena tukar baju ni. Tukar baju kau mana? Tak apa, jangan tukar dulu. Apa nampak tu? Habis semua berdebu. Ketuk kan macam ni. Dia ketuk ada dua cara. Satu left mouse button, satu right mouse button. Satu kiri, satu kanan. Ketuk sekuat hati yang. Batu. Tak boleh. Tak boleh pecah. Weh! Apa tu? Besar. Oh, aku nyebat ni. Benda apa tah? Darah ke apa? Ubat.
Apa tu? Oh, rancong lah. Bangkai dia. Oh, hang pegang biji mata dia. Hui, biji mata besar pun macam bit ha. Oh, isi dah habis. Perut-perut dia terburai habis. Wah, tempat dia macam aku main apa? Terburai habis. Ha, mana, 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 apa? Kau perang. Musuh, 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 musuh. Harap ramai. Lihat tu. Oh, anda cabut dah. Oh, pegang apa tu? Dapat achievement lah. Dapat achievement. Okay. Jom. Kita punya perjalanan terus tak boleh teruskan. Oh, ya, macam buah, macam buah. Nak kata durian tak macam durian. Sekarang mesti durian kan. Haa. Eh, tak boleh. Tak boleh. Ah, rapsi. Oh. Dia mati menyembah kan tu. Ada ubat, ubat pil, pil. Alright. Cari dia tu. Wih, betul, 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 betul. Dah, aku dah ketuk kepala dia. Sampai bengong. Apa buat dekat dalam? Tadi dari padanya anda jalan kita. Aku tak tahu. Aku tak tahu. Jangan tanya aku. Tak ada senjata. Cari pistol lah. Wih, tak boleh. Jom, kita dalam kumpulan. Macam mana kita main Left 4 Dead? Macam tu lah kita amalkan. Ketar-ketar semua berkembangan lah. Jom, jom. Jom, jom, jom. Cuma yang ni aku tak nampak. Dia punya sign, dia kan susah nampak. Mana hang punya watak? Naik bangunan, tak naik kan? Okey, jom. Jom. Eh, kejap. Mana hilang. Mana sini? Ha? Eh, mana? Bukan. Jom. Oh, sini kan? Dia ada ke jalan? Tak ada jalan. Mana? Jalan je, jangan lari. Keliru. Okay, jom. Jom. Okay, kau dah boleh ikut entah. Sebab watak gerak laju. Alright. Stone, come in, where are you? Rodriguez, I told you, I'll be there in a minute. It's Jones, Rodriguez took... Oh, Jesus Christ! Oh, alamak. Shit. Mampu. Member kita. Batu bata. Tempat pembinaan ke apa? Sial lah. Pecahkan bahan-bahan construction. Orang letak sini untuk buat rumah. Pecahkan lah. Belum apa lah. Kena tak nak dah. Apa tu? Macam ada bunyi pelik kat situ. Aku nak jalan-jalan sini kot. Masuk ke rumah. Masuk ke rumah, angkat rumah. Senjata. Ada senjata tak? Ini pandemik-pandemik perniagaan.
aku jumpa banyak ni. Banyak pil. Apa tu? Mana? Mana? Aku dengar bunyi tapak kasut kan? Tapi kita nampak kat mana? Kena tengok kompas. Ni kot. Apa tu? Gegak mana-mana. Wih, batu baru berterbang kan? Robo, penggunaan apa? Rang. Oh. Sudah pas nampang pada pistol. Iyalah. Mana tu? Cai tu. Jangan kita tengok aja celah ni. Berbuat. Wih, haramnya ada baju biru macam Lemon tu. Macam baju Lemon tu. Entau Liman ni. Badan tam macam Liman. Tu. Ha. Apa yang buat dengan Liman? Eh, dia bukan Liman. Rapi. Ah, itu Liman. Yang warna ungu. Eh, sini ada pil lah. Mana pil? Eh, dia bukan pil ni. Ni macam apa tak? Tak boleh ambil. Jadi kalau ada ni, mungkin senjata kat sini. Mencari. Oh, pistol. Mana, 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 mana pistol, mana? Ni. Oh, alright. Cantik. Cantik. Okay, boleh aim. Boleh tembak ni. Oh. Eh, babi. Itu aku tak suka tu. Tumbuk Lehman. Oi, tak mati lagi lah babi. Babi sikit. Baik guna tangan. Lembik betul tu. Lembik kau. Lawan lagi. Tak kuat betul tu. Eh, apa tu? Eh, han tumbuk dia. Han hati-hati tau. Tak mati tau. Dia jatuh je. Oh, tak panjang dia. Oh. Kejap. Eh, kau. Weh, tak hati weh. Betul, betul. Hilang kita pergi jalan. Mana jalan tu? Gila. Terabut gila ini. Tadi ada bagi kita sesat lah. Helikopter pun jatuh entah kat mana. Ni kot, ni kot, ni kot. Tadi tempat ada Lehman datang tu kan. Mana? Sekejap ni ada barang ni. Kita barang potong. Tak ada ambil kan. Oi, kawan-kawan Lehman damai. Harap je dah. Kami kata. Oi, dah mati pun dia mengeliat tu. Ah, boleh ambil? Oh, okey, boleh. Oh, hang dah ambil baru aku boleh ambil je. Pelik eh? Tak tahu. Peti, peti. Paling tak skor tu. Kereta-kereta semua ada. Habis cermin semua dah tak ada kereta. Kereta pun kau tak punya kereta dah.
lokasi yang nanti update lah. Aku ke depan. Wih, apa tu? Oh, itu ada peluru pun. Alright, bukan peluru, pil. Kita cari gigi senjata ni. Atas ni ada barang ah. Tapi kita tak boleh ambil. Ni apa? Oh, ni untuk rawatan. Main untuk rawatan. Ni. Bukan ada cedera pun. Oh, cedera boleh pakai. Kompas dia kecil lah. Aku tak nampak arrow tu kan. Keliru sikit. Oh, saya ada tunjuk hang ada jarak hang berapa meter daripada aku. Put a sock in it. Wait, am I? Hey, who's it? Can I? Fuck, man. Bangang sih. Mana dia weh? Aku tak nampak. Oh, situ dia. Mana? Semua orang mampus habis lah. Alah, muzik dia dah habis lah. Muzik tu, aku biasa buat video dengan muzik tu. Ni arahan ni. Arahan Din Danau. Atas ni kot. Oi, eh. Ni. Green net tas. Ha, kat mana? Oh, aku masih di belakang lagi eh. Kat sini. Ni kat sini ada rumput nenek tai. Okay, aku naik dah, aku naik dah. Alright. Anda naik ke belum? Aku dah dekat kawasan apa? Pecah-pecah rumah, bahagian rumah pecah. Oh, sini jalan raya. I've got a visual on the chopper. What's Alpha's status? Okay, aku nampak helikopter. I lost contact. In pieces. God damn it. Any survivors? Negative. It's too hot out here to hang around. I'm heading inside to find Professor Stein. Copy that. Helikopter. Watch your six. That place is probably full of aliens. Oh. It's about to be full of dead aliens. Ini backpack kawan kita ni. Semua nak mati habis ya. Mengasap kita punya helikopter. Oh, mati ke apa kau tak tahu. Kena serang. Ambil kau. Nak tumbuk dia. Tumbuk dia jatuh. Ambil kau. Wih, babi. Nah. Awas tu lagi. Lemon banyak. Lemon. Apa mana dengan lemon tu? Jat dekat tu. Dia tembak aku. Tak sakit lah. Dia tak ada kepala. Kepala dia kat tengkuk. Wih, pergi dekat dia tampak tau. Wih, dia sepak kan tu? Dia sepak tu? Tahu tak, dia lutut tu. Macam aku ni, aku buat dekat Din tu. Dan dia tengok balik.
Dia meletup loh. Kurang ajak gila. Ah, itu bahaya. Itu bahaya. Headshot. Benar. Wih, babi. Tak ketak belasan. Ah, tak sempat nak tembak. Cie. Eh, cedera. Tu askar Jepun tu. Polis Jepun tu. Oi. Ui, babi dia kena dari belakang. Ramai, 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 ramai. Oh, hey. Apa tu? Kena. Lock it in even more. Tak boleh tembuk dia, tak boleh. Saya tengok ini doktor lah, dah berkecai, bersepai dia. Boleh. Mana nak sempat, boleh. Elang tembuk dia, bom lah belum mampu. Okay, angkat mana tu? Aku dekat kawasan depan. Jalan raya ni. Pistol aku penuh dengan darah. Ada tangan. Apa tu? Hah? Terus kembali tembak tu. Tembakan. Aku tak nampak apa-apa kat bangunan pun. Angkat mana tu? Bagi lokasi. Oh, lokasi yang tak jauh. Okey, nampak. Anda lari tekan shift eh? Tak payah lari. Lag lah. Jalan je biasa kot lah. Lari laju. Clear, clear, clear. Tak boleh masuk. Semua bangunan ada kunci. Dah, aku yang tembak. Jalan tadi ya? Ya kot. Haa. Ya, ya, jalan tadi. Ni, ni betul-betul. Jalan tadi, betul-betul. Ni aku, aku cam bangunan ni. Cam bangunan ni dengan helikopter tu. Tapi ni bawah tau. Yang kita ni bawah ni. Oh. Ya, jom. Haa. Mana hang? Ni. Naik kat aku. Ni jalan dah block kan? Oh tak, tak block. Sini kot. Okay. Terus bagi syarat. Abang buat apa? Buka. Tak boleh. PKP semua store tutup. Jalan mati, jalan mati. Ada ketan. Ada ketan. Sini kot, sini kot, sini kot. Haa, betul dah tu.
Tak boleh. Tak boleh. Tak buka. Tak boleh. Ah, tu jalan tu. Sebelah kiri hang ha, macam tu. Tembok-tembok dia pun bina. Lagi tak? Sini kot. Haa, betul tu. Ada orang serang kita macam. Aduh. Gila. Ya. Enggak lah. Okay, ke dalam. Haa, ni kot. Ni ada jalan ni. Macam lah. Nampak apa tu? Alright. Aduh, tak tahu, tak pasti. Tak sempat nak macam Enter museum. Oh, museum. Personal. Oh, okey, okey. Cari. Kena cari, kena cari. Tu sini ada macam. Ha, oh, cantik. Asyik-asyik pecahkan barang-barang. Terima kasih. Pernah. Habis semua barang pecahkan. Besar gila punya memang. Kalah memang kontraktor bapa aku. Ni Hans boleh untuk ketuk makhluk asing. Store container. Oh, kuat lah. Macam museum je ni. Macam lah. Wah, cantik lah bangunan dia. Haa, oh, museum. Haa, oh, cantik lah. Eh, tapi hancur. Haa? Tapi dia punya ni cantik. Memang dah hancur. Oh, tapi ni tak ada benda. Eh, eh, betul, betul. Mana ada bunyi tu? Enak tu. Eh, musuh pula, eh. Eh, tulang. Babi. That one's for Jones, Bones. Nasib baik sebab aku ngelak. Gelap, gelap, gelap. Itu ulang tengkorak apa aku tak tahu lah. Macam aku tengok macam kayu pun ada. Ha, yelah ni muzium lah, betul. Tapi asal muzium ni ada rupa ulang. Oh, tak hancur lah. Kuat lah. Oh, muzium tulang. Ya. Yeah. Weh, betul. Tanya kamu tak buat lelak sangat. Rasap ni. Tu
Oh, itu pegangnya. Boleh masuk. Masuk. Time to do a little research.